Yeah, boy. Hello guys, welcome back to my fucking channel. Mata pancing. Anak kecil, pulang saja. Botak, pergi lo. Kurang ngajar lo ya. Suami. Maju. Bunda, tolong aku, Bunda. Yeah, boy. Belum saatnya. Sadat. Aduh. What the dog doing? Hey, what happened? Yeah, boy. Aduh, kampret! Mata pancing. Yes. Mampus. Berhenti. Saya mau main juga. Oke, sekarang servis. Mampus. Maju. Ini. Mampus kau. Hati-hati. Kaget. Sabar, balik. Mata pancing, yes. Mampus kau. Maju. Tolong. Siapa ini? Mana? Mata pancing, yes. Terlalu gila, terlalu cepat, dan memang terlalu sakti, terlalu seksi, terlalu montong kayak gasnya parah, men. Ah, ha, ha!
Oke. Kita berduet aku. Wow, hey. Mampus. Ramen di sini anjing. Ini manusia tembus pandang. Dah, apa lagi nak lawan? Oh shit, damn, what the fuck? Mata pancing, yes. Mampus. Anjir. Okay, boy. Boy. Botak, pergi lo. Iya. Maju! Go! Woi! Mampus kau! Hei! Ngapain lu? Victory! Anjing! Cukin ke baju, Leon! Anjing lu! Go! Yeah, boy. Oh my god, beautiful! Please drain me! Ni surprise, motherfucker! Oh, shit, my man! What the fuck? Ayo! Mampus! Aku tak bilang ini sama, buka! Ramen di sini anjir. Anjir. Mau ke mana kamu? Maju. Ramen pantai. Mata pancing, yes! Oh, hello there! Victory!